ni kita belajar Wallie. Wallie kat tiang, bukan Wallie kat dinding kan, kat tiang. Sama je dia punya teknik. Tapi sini tiang je nampak macam red sikit kan, kita Wallie tiang hari ni. Macam mana nak Wallie kat tiang? Wallie ni sama macam langgar ni. Dia macam langgar je. Kita mula roll. Lepas tu kita manual sikit. Kita manual sikit, make sure dia langgar. Langgar macam ni tau. Kena manual. Lepas tu pijak sini sikit. Dia akan dia pergi ke tepi. Dia pergi ke tepi, kaki depan tolak macam Wallie. Nanti dia pop, dia jadi straight. Then land, roll away lah. Itu dah Wallie. So nanti dekat spot korang ke skatepark korang, letak satu trademark ni. Ini trademark Wallie. Yeah.